idza kunta fi ni'matin far'aha fa innal ma'asi tuzilun ni'ama. Kalau kamu diberi nikmat oleh Allah, jagalah hak nikmat dengan kamu bersyukur, karena maksiatnya kamu terhadap nikmat yang diberi akan menjadi sebab hilangnya nikmat tersebut diambil oleh Allah. Allah akan mengambil nikmat yang diberi kepada hamba bila hamba enggan untuk bersyukur, imma diambil nikmatnya atau diambil barakahnya. Diberi nikmat harta, kalau tidak bersyukur, boleh saja hartanya itu binasa, dibinasakan oleh Allah, kolab, bankrupt, seperti dalam Al-Quranul Karim diceritakan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala tentang dalam surat Al-Kahfi, yang adik-beradik itu pergi ke, yang satu punya kebun, kemudian dalam sekelip mata ditumbangkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala sehingga menjadi orang yang tak punya apa-apa daripada seorang yang jutawan. Itu karena kufur kepada bersyukur akan nikmat yang diberi oleh Allah, maka diambil nikmat itu. Ada kalanya orang yang kufur kepada nikmat dengan tidak bersyukur, tidak diambil nikmat itu secara fisiknya, tapi diambil barakahnya. Diambil barakah pada nikmat sehingga tidak dapat menikmati apa yang sebenar nikmat yang diberi. Diberi nikmat kekayaan, kufur dengan kekayaannya, maka mungkin dirinya tidak bahagia dalam hidup, penyakit daripada kanan dan kiri menimpa kepadanya, tidak pernah merasa puas dalam kehidupannya, tidak pernah senang walaupun punya segala-galanya. Tidaklah mungkin Allah memberikan nikmat lalu dibiarkan semua diberi nikmat melakukan apa saja yang disukai tanpa dia bersyukur kepada Allah. Tidak mungkin itu terjadi. Allah memberi nikmat untuk disyukuri. Lalu diberitahu oleh Allah Subhanahu wa ta'ala bila seseorang itu tergelincir kepada dosa, baik dia tidak bersyukur kepada Allah atau dosa-dosa yang lain, rahmat Allah kepada orang yang berdosa. Rahmatnya Allah ini bukan hanya terhad kepada orang yang taat sahaja dengan diberi pahala, tapi rahmatnya Allah juga kepada orang yang berdosa untuk dibuka ruang dia bertaubat. Rahmatnya Allah kepada orang yang bersalah supaya insaf. Rahmatnya Allah kepada orang yang bermaksiat untuk diberi ruang kembali kepada Allah dan berhenti melakukan maksiat. Itu rahmat Allah juga. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa ba'du. نوينا التعلم والتعليم تذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة نبيه والدلالة إلى الخير والدعاء إلى الهدى ابتغاء مرضات الله وقربه وثوابه آمين اللهم آمين. Mengambil ibrah dan renungan daripada ayat-ayat Al-Quranul Karim yang ianya adalah merupakan pesanan-pesanan dan khitab, penyampaian dari Allah Subhanahu wa ta'ala kepada hamba-hambanya yang mahu mendengar dan memahami serta mengamalkan. Yang pada mereka yang mahu mendengar, memahami dan mengamalkan akan dijanjikan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala penjagaan, keselamatan dunia dan juga akhirat. Dan bagi mereka yang enggan untuk mematuhi, menghayati dan mengamalkan, hanya kerugian dan kesengsaraan di dunia, apatah lagi di akhirat. Al-Quranul Karim pada ayat An-Nahl ini Allah Subhanahu wa ta'ala setelah memperbahaskan tentang hukuman yang diberikan oleh Allah kepada orang-orang Yahudi atau Bani Israel, dihukum oleh Allah Subhanahu wa ta'ala dengan diharamkan makanan-makanan yang halal. Makanan yang halal diharamkan kepada Bani Israel sebagai hukuman, walaupun makanan itu awalnya halal. Jadi makanan yang diharamkan oleh Allah kepada Bani Israel bukan karena asalnya makanan itu haram, tapi makanan itu asalnya halal. Tetapi oleh kerana Bani Israel degil, oleh kerana Bani Israel nakal,
oleh kerana Bani Israel melakukan perbuatan zalim, menyembah lembu buatan Samiri setelah diselamatkan oleh Allah daripada tenggelam, meminta kepada Nabi Musa untuk dibuatkan patung disembah setelah melihat keajaiban dan kebesaran Allah yang membelah lautan. Selamat daripada itu, nampak orang-orang sembah berhala, katanya, wahai Musa, jadikan untuk kami juga sembahan-sembahan seperti mereka. Menuduh kepada Nabi Musa dengan tuduhan yang tidak baik, ingkar kepada Nabi Musa, meminta untuk melihat Allah, dan macam lagi perbuatan-perbuatan zalim yang dilakukan oleh orang-orang Yahudi terhadap Nabi Musa. Maka perbuatan zalim mereka itu dihukum oleh Allah dengan diharamkan beberapa makanan yang halal, seperti diharamkan makan daging onta, diharamkan makan makanan binatang yang kukunya menyambung satu dengan yang lain, seperti apa itu, an-na'amah, burung onta, atau itik yang kakinya itu apa namanya, satu dengan yang lain, dia tak ada pemisah, bersambung. Itu makanan-makanan atau binatang-binatang yang diharamkan oleh Allah untuk dimakan oleh Bani Israel. Walaupun asalnya binatang itu halal, mungkin itu bahagian daripada yang disukai oleh Bani Israel, tetapi diharamkan oleh Allah. Perlu kita memahami bahwasanya pengharaman ini adalah bersifat hukuman dari Allah. Allah Subhanahu wa ta'ala memberikan nikmat dan memberikan kepada hamba supaya bersyukur dengan nikmat, memerintahkan kepada hamba untuk bersyukur dengan nikmat yang diberi. Yang ketika hamba enggan untuk bersyukur, maka akan dihukum oleh Allah. Hukuman ini imma di dunia seperti dilakukan oleh Allah kepada Bani Israel, atau di akhirat ketika seseorang enggan untuk bersyukur ke atas nikmat yang diberi. Idza kunta fi ni'matin fara'aha fa innal ma'asi tuzilun ni'ama. Kalau kamu diberi nikmat oleh Allah, jagalah hak nikmat dengan kamu bersyukur, karena maksiatnya kamu terhadap nikmat yang diberi akan menjadi sebab hilangnya nikmat tersebut diambil oleh Allah. Allah akan mengambil nikmat yang diberi kepada hamba bila hamba enggan untuk bersyukur, imma diambil nikmatnya atau diambil barakahnya. Diberi nikmat harta, kalau tidak bersyukur, boleh saja hartanya itu binasa, dibinasakan oleh Allah, kolab, bankrupt, seperti dalam Al-Quranul Karim diceritakan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala tentang dalam surat Al-Kahfi, yang adik-beradik itu pergi ke, yang satu punya kebun, kemudian dalam sekelip mata ditumbangkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala sehingga menjadi orang yang tak punya apa-apa daripada seorang yang jutawan. Itu karena kufur kepada bersyukur akan nikmat yang diberi oleh Allah, maka diambil nikmat itu. Ada kalanya orang yang kufur kepada nikmat dengan tidak bersyukur, tidak diambil nikmat itu secara fisiknya, tapi diambil barakahnya. Diambil barakah pada nikmat sehingga tidak dapat menikmati apa yang sebenar nikmat yang diberi. Diberi nikmat kekayaan, kufur dengan kekayaannya, maka mungkin dirinya tidak bahagia dalam hidup, penyakit daripada kanan dan kiri menimpa kepadanya, tidak pernah merasa puas dalam kehidupannya, tidak pernah senang walaupun punya segala-galanya. Kalau bukan dirinya, mungkin keturunannya atau sesiapa yang disayangi olehnya, sehingga tiada barakah pada nikmat kalau tidak ia bersyukur kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Tidaklah mungkin Allah memberikan nikmat lalu dibiarkan semua diberi nikmat melakukan apa saja yang disukai tanpa dia
bersyukur kepada Allah. Tidak mungkin itu terjadi. Allah memberi nikmat untuk disyukuri. Oleh sebab yang demikian, Allah Subhanahu wa taala pada ayat yang sebelumnya mengharamkan nikmat kepada Bani Israel yang awalnya halal disebabkan oleh kerana Bani Israel derhaka dan zalim terhadap diri mereka. Lalu diberitahu oleh Allah Subhanahu wa taala bila seseorang itu tergelincir kepada dosa, baik dia tidak bersyukur kepada Allah atau dosa-dosa yang lain, rahmat Allah kepada orang yang berdosa. Rahmatnya Allah ini bukan hanya terhad kepada orang yang taat sahaja dengan diberi pahala, tapi rahmatnya Allah juga kepada orang yang berdosa untuk dibuka ruang dia bertaubat. Rahmatnya Allah kepada orang yang bersalah supaya insaf. Rahmatnya Allah kepada orang yang bermaksiat untuk diberi ruang kembali kepada Allah dan berhenti melakukan maksiat. Itu rahmat Allah juga. Dengan tidak diambil nikmat yang diberi atau tidak dijatuhi hukuman sekaligus kepada orang saat melakukan perbuatan maksiat, itu bahagian daripada rahmat Allah. Walau yu'akhidullahu an-nasa bima kasabu ma taraka ala dhahriha min dabbah. Kalau Allah Subhanahu wa taala akan menghukum atas perbuatan yang dilakukan oleh manusia dan perbuatan maksiatnya, segera akan dihukum, maka akan dibinasakan semua yang ada di atas muka bumi ini, karena tak seorang pun daripada manusia yang tidak berdosa selain para anbiya alaihimussalatu wassalam, tetapi ditunda oleh Allah, tidak dihukum. Apa tujuannya? Bila nak balik, bila nak insaf, bila nak kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Dengan demikian, rahmat Allah kepada orang yang taat dengan diberi pahala atas ketaatannya, rahmat Allah kepada orang yang berdosa, orang yang zalim, orang yang bermaksiat, untuk dia insaf dan kembali bertaubat kepada Allah. Inna rabbaka lilladzina amilus su'a bijahalatin thumma tabu min ba'di dzalika wa aslahu inna rabbaka min ba'diha laghafurur rahim. Kemudian sesungguhnya Tuhanmu wahai Rasulullah Muhammad, lilladzina amilus su'a, kepada orang-orang yang melakukan jahat, maksiat, dosa, batil. Apa sikap Allah kepada orang yang melakukan maksiat dan dosa daripada umat Nabi Muhammad SAW, juga termasuk kepada umat-umat yang terdahulu yang melakukan dosa dan maksiat? Bijahalatin, mereka melakukannya dengan jahalah, dengan jahil. Melakukan maksiat ini ada beberapa keadaan. Orang melakukan maksiat kerana tidak tahu, dan tidak tahunya karena ia baru masuk Islam dan dia tidak ada yang mengajar dan dia tidak menyadari, maka dalam hal ini perbuatan itu adalah perbuatan maksiat yang dimaafkan sebab dia buat benda yang dia tak tahu. Ada perbuatan maksiat yang dilakukan oleh kerana dirinya ghafil, lalai, kalah dengan hawa nafsunya, tahu benda itu salah, tahu benda itu maksiat, tahu benda itu melanggar perintah Allah, tapi dia kalah dengan hawa nafsunya sehingga melakukannya dalam keadaan nafsunya menyuruh walaupun dirinya tahu benda itu salah. Ini yang dimaksudkan orang melakukan maksiat kerana jahil. Ada orang melakukan maksiat bukan karena terpaksa, bukan karena lalai, tapi dia cabar Allah. Ini yang paling berbahaya. Orang yang melakukan maksiat mencabar kepada Allah Subhanahu wa taala, dan ini adalah dosa yang teramat besar, bukan karena sekedar maksiatnya sahaja, tapi dia mencabar kepada Allah Subhanahu wa taala seperti yang dikata oleh iblis ketika diperintahkan sujud kepada Adam. Walaupun iblis tahu itu perintahnya Allah Subhanahu wa taala, dia enggan untuk sujud kepada Adam dalam untuk mematuhi perintahnya Allah Subhanahu wa taala. Yang lebih teruk pada iblis, dia mencabar Allah. Yang lebih dahsyat perbuatan iblis, dia cabar Allah Subhanahu wa taala. Dia mengisytiharkan peperangan kepada Allah Subhanahu wa taala dengan enggan untuk insaf, enggan untuk bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala. Iblis itu sombong.
Berapa ramai manusia yang sombong. Iblis itu punya hasad dengki. Berapa ramai manusia punya hasad dengki juga. Kenapa tidak dihukum seperti iblis? Karena manusia yang punya kesilapan sombong, bila insaf dibuka ruang oleh Allah untuk bertaubat. Iblis dibuka ruang untuk bertaubat, tapi dia enggan untuk bertaubat. Kan disoal dulu oleh Allah Subhanahu wa taala, kenapa kamu tidak mau sujud atas perintah yang kuperintahkan kepada kamu? Dia bagi tahu, khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin. Engkau ciptakan aku daripada api, engkau ciptakan dia daripada tanah. Dia pun mengcounter perintahnya Allah Subhanahu wa taala, dihukum oleh Allah Subhanahu wa taala, keluarlah kamu daripada tempat ini. Dihukum keluar itu untuk insaf. Justru dia mengatakan, kalau begitu biarkan aku hidup sampai hari kiamat. Untuk apa? Untuk mengganggu kepada Adam dan juga anak keturunannya. Ini kan mencabar kepada Allah Subhanahu wa taala. Kalau iblis berbuat seperti Nabi Adam alaihissalam, melakukan silap Nabi Adam, tapi Nabi Adam insaf. Nabi Adam bertaubat. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana tarhamna lanakunanna minal khasirin. Wahai Tuhan kami, aku melakukan zalim terhadap diri kami, ampunkanlah dosa kami. Kalau engkau tidak ampunkan kami, maka kami tergolong daripada orang-orang yang rugi. Sama-sama melakukan dosa, yang satu insaf karena perbuatan dosanya, yang satu sombong dan mencabar dengan melakukan dosa tersebut. Dan dalam ayat ini berbicara tentang satu dosa di mana seseorang tergelincir melakukannya karena kalah akan kehendak daripada hawa nafsunya, tapi jangan sekali-kali dia mencabar Allah dengan meneruskan perbuatan dosa dan enggan untuk insaf dan bertaubat kepada Allah. Thumma inna rabbaka lilladzina amilu su'a, sesungguhnya Tuhanmu, wahai Rasulullah Muhammad, kepada mereka kalangan umatmu. Dan ini bahagian daripada rahmatnya Allah, dikhususkan kepada umat Nabi Muhammad SAW. Sesungguhnya Tuhanmu, wahai Rasulullah Muhammad, terhadap orang-orang melakukan maksiat di kalangan umatmu, bijahalatin, karena kalah kepada hawa nafsunya, karena lalai, thumma tabu, kemudian mereka bertaubat. Poinnya di sini, melakukan maksiat tapi bertaubat, melakukan salah tetapi insaf. Tsumma tabu min ba'di dzalika, setelah melakukan perbuatan dosa tadi, wa aslahu, dan melakukan kebaikan setelah dia bertaubat. Tidak hanya dia bertaubat atas apa yang sudah dilakukan daripada perbuatan salah dan maksiat, justru di masa hadapan dia mengisi waktunya dengan ketaatan. Orang yang bertaubat itu berhenti daripada apa yang dilakukan pada waktu yang dahulu daripada kesalahan dan silapnya, dan mengisi di masa akan datang dengan perbuatan ketaatan. Jadi bukan hanya bertaubat sahaja, tetapi memperbanyak melakukan amal kebaikan. Itulah taubat yang sempurna, taubatan nasuha, taubat yang nasuh. Apa itu taubat nasuha? Berhenti daripada salah yang dilakukan pada waktu yang silam dan memperbanyak melakukan kebaikan di masa akan datang, dan tidak melakukan kembali dosa tersebut. Thumma inna rabbaka lilladzina amilu su'a bijahalatin thumma tabu min ba'di dzalika wa aslahu, mereka bertaubat dan berbuat kebaikan setelah itu. Inna rabbaka min ba'diha laghafurur rahim, sesungguhnya Tuhanmu wahai Rasulullah Muhammad, setelah mereka bertaubat, Allah adalah Maha Pengampun lagi Maha Mengasihi. Orang yang bertaubat ini diampunkan oleh Allah dan dikasihi oleh Allah. Oh, apa kurangnya rahmat Allah kepada hamba yang nakal ini? Bukan hanya diampunkan, orang yang minta ampun kepada Allah ini macam-macam. Ada orang diampunkan oleh Allah dengan dihapuskan dosanya, kosong. Ada orang diampunkan oleh Allah, bukan hanya dosanya diampunkan, tapi sebanyak dosa diampunkan digantikan pahala. Dalam hadis Nabi Muhammad SAW, beliau bersabda, merujuk kepada mereka yang suka hadir majelis-majelis zikir dan majelis-majelis seperti majelis kita hari ini,
Katanya bila sudah selesai majlis ini, diseru kepada mereka yang hadir, katanya, anqumu maghfuran lakum qad buddilat sayyi'atukum hasanat. Bersurailah kamu daripada majlis itu dalam keadaan dosa kamu diampunkan dan digantikan dengan pahala. Dia bukan hanya diampunkan, tahu, digantikan dengan pahala. Siapa yang akan bermuamalah dengan orang umpamanya berbuat nakal, ya, masuk penjara, lepas tu polis beritahu, aku ampunkan, sekarang sebanyak mana engkau berada dalam penjara sekian tahun ni, aku gantikan dengan gaji tanpa kerja selama itu. Ada polis akan beritahu seperti itu kepada orang dalam bantuan? Setahun di penjara tak kerja, lepas tu diampunkan, selama setahun tu diberi gaji. Ada? Allah subhanahu wa ta'ala bukan hanya mengampunkan kepada hamba atas dosa yang dilakukan, digantikan dengan pahala oleh Allah. Ini satu pemurah yang luar biasa diberi oleh Allah, dan itu sikapnya kepada hambanya. Persoalannya adalah sikap hamba kepada Allah itu bagaimana? Fahimtum? Ada inna rabbaka min ba'diha laghafurun rahim. Allah itu terhadap orang yang bertaubat mengampunkan, menghapus, rahim, merahmati. Yakni dirahmati, diberi petunjuk untuk melakukan kebaikan, dirahmati, digantikan sebanyak dosa yang diampunkan dengan pahala. Dia bukan hanya diampunkan saja, tapi dikasihi. Ini sikap Allah kepada hambanya. Inna rabbaka min ba'diha laghafurun rahim. Walihada fil hadis, kata baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sesungguhnya Allah itu gembira dengan taubatnya seorang hamba, lebih daripada gembiranya seorang musafir yang bermusafir di perjalanan, dia kehilangan onta dan makanannya. Orang bermusafir rehat di satu tempat, dia tidur, onta yang diikat terlepas dan ontanya pergi berjalan. Si musafir yang bangun daripada tidurnya mendapati ontanya dan makanan yang ada di atas ontanya tak ada, di tengah-tengah padang pasir terbentang, tak tahu mana hala tujunya. Maka musafir ini dalam keadaan sedih, dalam keadaan hampa, dalam keadaan tak tahu apa nak buat. Kemudian dia tertidur kembali. Masa bangun daripada tidurnya, nampak onta dan makanannya lengkap ada di hadapannya. Maka musafir ini yang teramat gembira, dia mengatakan, lakal hamdu ya Rab, segala puji bagimu, engkau adalah hamba aku Tuhan engkau. Dia silap cakap, nak bagi tahu aku hambamu dan engkau Tuhanku. Karena terlalu gembira, dia beritahu aku Tuhanmu dan engkau hambaku. Katanya Allah itu lebih gembira dengan taubatnya hamba, lebih daripada gembiranya hamba tadi yang menjumpai onta dan juga makanannya. Hal ini memberikan kepada kita satu harapan yang terlalu besar kepada Allah, dengan melihat betapa besarnya ruang untuk Allah menerima taubat hamba dan betapa kecilnya perbuatan dosa yang dilakukan oleh hamba tersebut, sehingga tidak ada yang boleh berfikir, adakah taubat saya akan diterima oleh Allah, adakah dosa saya boleh diampunkan oleh Allah. Orang yang akan menyoal sedemikian adalah seakan-akan mengatakan rahmatnya Allah ini lebih kecil daripada dosa saya, sementara wa rahmati wasi'at kulla syai', rahmat aku merangkumi segala sesuatu. Demikian tentang rahmatnya Allah subhanahu wa ta'ala. Dan dalam hal ini, sifat yang paling disenangi oleh Allah kepada hamba adalah bila suka bertaubat. Mungkin orang berfikir hari ini kita bertaubat, esok melakukan dosa lagi. Apa tidak marah Allah itu kalau hambanya bertaubat hari ini, besok dosa lagi? Selagi ia sungguh-sungguh dalam bertaubat, teruslah dalam bertaubat sungguh-sungguh, walaupun dalam satu hari 70 kali ia kembali melakukan dosa, walaupun 70 kali. Fil hadis menyatakan seorang itu hendaklah bertobat kepada Allah walaupun dalam satu hari 70 kali dia mengulang perbuatan dosa yang sama, dan dia bertobat setiap kali melakukan dosa tersebut, dengan syarat
Ketika bertaubat dia sungguh-sungguh. Jangan main-main. Jangan bertaubat kepada Allah insaf-insaf dalam hati, lagi aku nak buat. Tidak sungguh-sungguh. Justru khawatir orang yang mempermainkan taubat ini lebih berbahaya daripada perbuatan dosa yang dia lakukan, karena dia mempermainkan Tuhan. Walihada katanya bertaubatlah kamu kepada Allah walaupun dalam satu hari 70 kali kamu mengulang-ulang perbuatan dosa tersebut. Setiap kali berdosa bertaubat 70 kali tetap akan diampunkan oleh Allah selagi taubat itu dilakukan secara sungguh-sungguh. Intinya jangan beri ruang putus asa kepada diri sendiri untuk bertaubat kepada Allah sebanyak sebesar apapun dosa yang kita lakukan. Inna rabbaka min ba'diha laghafurun rahim. Inna Ibrahim kana ummatan qanitan lillahi hanifan wa lam yakun minal musyrikin. Kita akan bahaskan pada pertemuan yang akan datang insyaallah. Rabbal alamin ya rahmanu ya rahim salli rabbi wa sallim ala khairil mursalin.